besar nanti, saya nak jadi doktor. Cikgu Tian kata, kalau nak jadi doktor yang hebat, kenalah pandai cakap bahasa Inggeris juga. Cikgu Tian rajin mengajar kami. Tapi kadang-kadang bahasa Inggeris memang susah. Semuanya berubah apabila Cikgu Ujian berkenalan dengan Miss Lu dari Sekolah Kebangsaan Sri Petaling melalui Frog. Kedua-dua guru mendapat idea untuk meningkatkan tahap dan kemahiran bahasa Inggeris di sekolah kami. Kami ditugaskan bekerjasama dengan murid-murid di Sri Petaling untuk menghasilkan laman web tentang perayaan Hari Raya. Kami berkongsi survey dengan menggunakan Google Docs. Maklumat yang diterima digunakan sebagai research. Bila ada sesuatu perkataan yang kami tak faham, kami tanya murid-murid dari SK Sri Petaling dengan menggunakan Google Hangout. My parents took me shopping for some raya clothes last week. They bought me a nice baju kurung and leather sandals. What is sandals? Mungkin kasut kot. You don't know what sandals are? Let me show you a picture. Tengoklah screen share dia. Oh, my sister has something like that. She says very comfortable. Dalam 2 minggu sahaja, kami berjaya membina laman web tentang Hari Raya yang betul-betul hebat sambil meningkatkan mutu bahasa Inggeris kami. Terima kasih, Frog.